Ayah mati berlora, tak tahu apa nak buat. Ingatlah kita ada anak perempuan. Lidah, lidah, lidah. Hari. Hari ini hari kedua. Saya bersama isteri saya mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjur, iaitu pengarah yang telah menganjurkan apa-apa. Belah habis. Sini. Walau bagaimanapun, saya mengucapkan terima kasih kepada Cuba Garaj. Woi, tadi kata bahasa Inggeris ya, dengan Sawadikap. Sawadikap, Kuncuarai, Kap, Kungkap, Kap, Kap, lagi apa lagi? Hat Nyai. Hat Nyai. Hat Nyai. Hat Nyai. Saya kasut baru. Kamel. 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 Kap, Kap, Kam, Kap, Kamel. Hei, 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 sembang lain. Uyuh, badan ini. Bangga. Uyuh, model lah cantik, dia buka. Original. Yang banyak patung sini. Uyuk, bikers. Ini yang bikers jati. Duduk macam tu, relax.